Jadi itulah soalan yang pertama. Yang mana perempuan ni dia ada masalah obses ataupun dah ketagih dengan K-pop ataupun drama Korea, Jepun dan sebagainya. Dan dia ada penyakit tengok video lucah. Perempuan, terkejut juga lah. Tapi walau bagaimanapun saya akan cuba jawab. Jadi masalah dia ialah, dia dah menyesal. Dia rasa bersalah bila dia tengok K-pop, dia dengar K-pop ataupun dia tengok drama Korea Jepun. Dia rasa bersalah. Bagus. Sebab ada orang yang tak rasa bersalah. Dia rasa tengok drama Korea Jepun ni tak dosa. Dia rasa, alamak, hiburan apa salahnya? Tengok je pun bukan naik nafsu syahwat pun. Ini ramai orang fikir macam ni. Sedangkan Allah menyuruh kita menundukkan pandangan. Lelaki pun kena tunduk pandangan, perempuan pun kena tunduk pandangan. Berapa ramai hari ni lelaki hancur disebabkan perempuan, dan berapa ramai hari ni perempuan hancur disebabkan lelaki. So, first of all, saya ucapkan tahniah kepada kamu yang bertanya ni, kerana kamu ada rasa bersalah bila tengok drama Korea, Jepun, K-pop dan sebagainya. Itu adalah tanda ada iman. Jadi persoalan ialah sekarang ni, dia ni dah rasa bersalah, dan dia pun dah istighfar, dah bertaubat, dah doa dan sebagainya. So, apakah solusi bagi masalah ni? Pertama sekali, saya nak nasihatkan kepada semua orang, tolong jangan sesekali cuba-cuba buat maksiat. Sebab once kita dah sekali terjebak dalam certain maksiat, kita nak tinggalkan tu sangat susah. Contohnya dadah. Kita try sekali dadah, dah ketagih, habis, hancur hidup kita. Nak tinggalkan dadah tu sangat susah. Dah pergi pusat seriti bertahun-tahun pun, sangat susah untuk nak tinggalkan passion, kegairahan untuk isap dadah. Itu baru dadah. Belum video lucah contohnya. Dah terjebak, dah tengok sekali video lucah, nak tinggalkan tu sangat susah. Ataupun kita tengok drama Korea Jepun contohnya, kita dah tengok satu episod, dah tu rasa semacam rasa tenang, rasa best. Kita nak tengok episod seterusnya, episod seterusnya, sampai bila. Ataupun kita dengar apa-apa lagu, kita dengar satu lagu, kita minat, takkan nak dengar. Benda tu basic dalam maksiat. Sebab ciri-ciri maksiat ialah bila kita buat satu maksiat, kita akan rasa nampak maksiat lain. So, saya nasihat kepada semua orang, tolong jangan sesekali cuba buat maksiat. Sebab pedih lah, pedih. Jujur saya cakap, sangat pedih. Yang kedua, bagi mereka-mereka yang telah terjebak dengan dosa dan maksiat, ataupun yang telah ketagih dengan dosa maksiat, maka nasihat saya, tolonglah taubat dengan segera. Dan bila saya cakap taubat, taubat ni bukan just istighfar, astagfirullah, ya Allah ampunlah, solat taubat sikit. Tak, bukan setakat tu. Tiga syarat taubat. Pertama, mengaku salah kepada Allah SWT. Kedua, kita minta ampun atas kesalahan kita. Ketiga, kita menyesal dan berazam tak nak buat lagi. Dan kita memang betul-betul usaha untuk melaksanakan taubat. Itu baru taubat. Itu baru dikatakan ikhlas dalam taubat. Dan kalau kita dah taubat betul-betul kepada Allah SWT, dan akhirnya sampai satu tempoh yang lama, kita buat balik, kita taubat buat balik, taubat buat balik dosa, adakah Allah akan terima taubat kita? Allah SWT akan terima taubat kita, insyaAllah. Kalau taubat kita tu ikhlas, yang pertama tu ikhlas. Dan kalau kita buat balik dosa, kita taubat balik dengan taubat yang ikhlas. Dan kita buat balik dosa, kita taubat, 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 taubat. Seperti mana kita ni kerap melakukan dosa, seperti itu juga kita kena kerap melakukan taubat kepada Allah SWT. Jangan kita buat dosa, kita kumpul dosa kita banyak-banyak, baru taubat. Benda ni bahaya. Saya bagi contoh. Contohnya kuali. Kuali, kalau kita letak dekat api, masak, dah habis masak sekali, kalau kita sabun, hitam-hitam kat bawah tu akan hilang kalau kita basuh kan. Tapi kalau kita masak, kita buka api, and then kita basuh atas je. Lalu and then kita masak lagi, kita buka api, sampai satu tahap bila kita tak basuh bawah tu, hitam tu akan melekat. Dan kita guna yang besi ni pun tak boleh nak hilangkan hitam kat kuali tu. Macam tu juga bila kita dah kumpul dan kita tak taubat sesegera mungkin, akhirnya dosa tu akan melekat ke hati. Kita taubat pun benda tu akan still melekat. Walaupun tak mustahil kita boleh berubah, tapi sangat susah. Sebab tu kita kena melazimi taubat sampai kita mati. InsyaAllah Allah terima. Moga-moga kita mati dalam keadaan kita tengah taubat kepada Allah SWT. Moga Allah terima kita.